Sebelum balik sebagai tetamu, jom amalkan ni. Amal doa tetamu ni sebelum melangkah keluar rumah. Nabi SAW ajar bila tuan rumah jamu makan minum, kita doakan, Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Maksudnya, Ya Allah, berilah berkah apa yang Engkau rezekikan kepada mereka. Ampunilah dan belas kasihanilah mereka. Dan doa kedua, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Maksudnya, Ya Allah, berilah makanan kepada orang yang memberi makan kepadaku dan berilah minuman kepada orang yang memberi minuman kepadaku. Bayangkan kita datang sebagai tetamu tapi tinggalkan keberkatan untuk seluruh rumah tu. Mudah je tapi besar nilainya di sisi Allah. Lagi-lagi musim ziarah, open house, kenduri, jangan biar meja penuh makanan je tapi kosong daripada doa. Mulai hari ini jadilah tetamu yang bukan sekadar datang kenyang tapi tinggalkan pahala dan keberkatan. Simpan, hafal dan amal. Jemput kongsikan kepada yang lain.